Jedno sto.
60.
roll call, please. 85. 43. 61. 55. 62. 180. Come on, boy. 180. 55. 43. 10. 65. 76. 77. 80. 81. 70. 80. 80. 28. 80. 80. 103. 64.
Žádné skóre. Já. 68.
dopředu. Dvacet dva.
320, jo? Ano. 85. Ještě do toho tady, ale nebylo. 22.